Okey, hari ni aku nak tunjukkan satu aplikasi mudah untuk kita edit poster. Jom. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Arash Kreatif. Untuk hari ni aku nak review satu aplikasi untuk kita edit poster hanya menggunakan smartphone. Untuk hari ni aku akan ajar macam mana kita nak gunakan Sparkpost. Tapi sebelum tu, kita perlulah download aplikasi tersebut. Hanya buka di Play Store. Untuk pengguna iPhone, boleh download di App Store. Alright, first kita kena search Sparkpost. Okay, ini dia, Adobe Sparkpost. Alright, kita install. Kalau macam ni, aku dah install. Alright, dan bila dah siap install, kita tekan open. Okay, ini adalah appearance Sparkpost. Okay, actually Sparkpost ni dikeluarkan oleh company Adobe. Samalah dengan Adobe Photoshop, Illustrator, Adobe Premiere. Dan yang bestnya, Sparkpost ni ada option yang percuma. Alright, kalau kita tengok kat sini, ini adalah template-template yang kita boleh gunakan. Alright, kalau korang perasan, dekat sini ada logo kuning tu kan? Kuning yang atas ni, Sparkpost Premium Edition. Okay, yang perlu bayar lah. So, tak semuanya free. Alright, boleh ambil template mana-mana yang kita nak dan kita boleh gunakan untuk editing. Dan aplikasi Sparkpost ni sangat sesuai kepada orang yang tak ada basic editing tapi boleh edit secara profesional. Tapi kalau macam aku pun, kadang-kadang aku akan gunakan Sparkpost. Sebab apa? Sebab dia mudah dan juga cepat lah untuk kita dapatkan hasil berbanding kalau aku buat dekat AI ataupun Adobe Photoshop. Tapi desainnya ada limit lah. Dia hanyalah basic editing yang dapat membantu kita buat poster secara mudah. Okay, kita ambil satu template, kita remix this template. Dan ini adalah tempat kita edit poster ni. Kita boleh juga buat poster daripada scratch. Kita pilih tulisan, kita pilih color, kita pilih gambar dan kita boleh buat macam-macam lah untuk Sparkpost. Tapi untuk hari ni, aku nak tunjukkan macam mana kita nak remix balik poster-poster yang ada. Tapi khas kita boleh ambil hanyalah poster-poster yang tak ada tanda premium tu. Yang best dia untuk Adobe Sparkpost ni, kita boleh edit grafik dia. Output kepada poster ni, kita dapat gambar ataupun resolusi yang besar. Dia tak pecah lah. Dia nampak macam edit guna desktop ataupun komputer, tapi sebenarnya menggunakan telefon sahaja. Alright, first kali kita tekan lah mana yang kita nak edit. Okay, double click dekat tulisan dia. Kita boleh letak lah. Ini kita boleh tekan. Okay, okay, dia akan berubah. Untuk tulisan ni, kita boleh edit dia punya font lah. Kita boleh tekan pada ni dan kita pilih tekan font. Kita boleh tukar color. Kita tukar warna biru ke. Boleh juga custom color dia. Kita boleh pilih. Dan ataupun kita boleh masukkan code color. Okay, kita boleh edit juga dia punya opacity dia. Okay, kita boleh effect, simple effect lah. Dia tak macam dekat Adobe Photoshop. Kita boleh, okay, line ni sama ada kita nak susunan dia macam ni. Okay, dia banyaklah pilihan. Right, ni ada yang baru, korang boleh explore sendiri. Okay, tekan done. Okey, korang boleh juga edit animation dia. Kita boleh buat dia punya animation. Gambar di bawah ni pun kita boleh tukar. Kalau kita tak, mungkin poster tu tak sesuai dengan apa yang kita nak sampaikan, hanya tekan replace. Dan kita boleh search lah background dia. So, copy space. Okey, ambil lah contoh. Okey, ambil ni ke. Right, nampak? Ini untuk simple lah, simple editing sahaja. Dan korang boleh design dia punya poster. Okay, yang untuk background pun korang boleh tukar. Boleh tekan lah mana-mana design yang sesuai. Right, kita boleh custom juga. Custom tu kita nak pilih lah color dia yang purple tu. Kita nak tukar warna apa. So kita boleh tukar warna yang macam ni ke. Okay, lagi satu aku nak tunjuk yang untuk Sparkpost ni, dia nampak tu ada watermark kan, Adobe Spark. Dan kita boleh padam dia. Remove logo on this project.
Jadi dia nampak lebih cantik lah tanpa watermark. Tapi boleh juga kalau nak letak watermark. Okay, korang boleh save, download image, transparent image ataupun video. Sebab kita ada buat efek tulisan tadi, kita boleh save as video, image ataupun transparent image. Okay, ataupun korang boleh share, share terus image. Contoh kita nak tekan image dan kita akan keluar. Kita boleh share lah di mana-mana yang tempat kita nak share, macam Instagram ke, Facebook ke, WhatsApp ke. Okay, dia akan keluar option ni lah. Jadi macam-macam lagi kita boleh buat. Okay, selain itu ada resize, ataupun kita nak resize balik bentuk design yang kita buat tadi mengikut aplikasi yang kita nak post. Okay, ataupun kita boleh save mengikut untuk print size. Kita ada letter, poster, card, size A5, size A4, ataupun kita boleh custom juga size tu. Okay, apa yang kita edit tu tadi, dia akan simpan dalam kita punya post, my post ni. Kalau tadi kita tengok template, tapi kalau kita nak buka balik Spark Post tu dan kita boleh edit. Macam mana? Kita pergi kepada My Post dan dia akan keluar poster-poster yang kita pernah edit. Kalau nak tukar tarikh ke, contoh macam poster macam gini, kita nak tukar tarikh, kita boleh tekan dan kita edit semula dan keluarlah macam gini. Jadi korang bolehlah design menggunakan Spark Post. Dan ini adalah antara design-design yang aku pernah buat menggunakan Spark Post. Alright, itu saja video untuk kali ini, macam mana kita nak edit menggunakan Adobe Spark Post. Jadi jangan lupa subscribe, like dan jangan lupa tekan button loceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.